Oke, assalamualaikum dan selamat pagi guys. Kembali lagi dalam channel ini. Oke, pagi ni aku trip solo kayak member yang lain tak sempat kesempatan untuk solo ni. Juga trip aku ni sangat strike ni dulu. Kita dapat strike dulu ni. Jadi kita jumpa spot. Terima kasih. Tema ini dan juga pulang tu pokoknya tengok ada hasil tak ada hasil. Belakang ni aku rasa ni ada kapal garam ni, ada kapal garam tu tak tahu ni tu aja tak juga jadi 2 biji kena kawan yang tahu bawah ni semua lubang dan kalau tak ada aku nak try rasanya dekat Kayak betul-betul main bonjang. Ok guys, try pertama ok deh, kita lepas balik lah siap ni tapi kena mata lah. Try. Jom, let's go. Of the day. Terbalik. Lama guys, kamera guys, lama. Kita balik ya. Ini semua kecil-kecil. Ada salah ni. Tahu. Ini tu. Banyak hidup lagi.
guys. Kita balik. aku tinggal dua je guys. Habis je settle kan. Semua dia settle kan. Bentar guys.
dekat tali tahu. Habis 120. Okay guys. Aku on the way balik Nanti kita jumpa kat jalan. Okay. Sampai sini saya dengan video ini. Alhamdulillah tidak saya ini walaupun setelah yang kecil tapi tadi aja satu seekor kot. Aku nampak lagi memang macam gurau. Dia makan 40 dia belit dekat aku punya tali sawah. Dia bungkus. Yang ni pun aku dah nak coding. Kita aku kat sana. Okay. Baru tengok channel aku yang tu like, share dan subscribe. Kita jumpa next vlog. Assalamualaikum.